isu kekimak ni dia dari segi corporate pun tak ada pun nak menghantar duit ke negara-negara mana ke macam grab punya isu pun dia tak adalah nak nak menyokong dia punya CEO pergi menyokong negara-negara Israel kita ada it's just that they just running a business dan sambil-sambil run the business tu dia terbuat silap Assalamualaikum dan selamat pagi ataupun selamat petang depending on bila tengok this episode ya. Episode FNN yang ke-27. Bersama saya adalah Nazri Hamdan. Ya yeah, saya. Dan saya dan saya pula adalah Faiz Azmi dari Fan yeah. Faiz. Okey mm. Nazri, uh, how are you doing? Uh, dah berapa dah berapa minggu dan kita berpuasa? Yeah, so far so good. Uh, Faiz uh, selalu pergi bazar ke, tak pergi bazar ke, masak ke macam mana kat rumah? Biasa masak lah Tapi Kadang-kadang eh? bila my wife masak tu Memang Kadang-kadang kita akan pergi bazar lah Untuk beli kuih-kuih ke uh, Apa pun kita yeah. nak lah Yep, yep. Kadang-kadang bazar ni Dengarnya tahun ni bazar Dia sangat mahal eh <laughs> Dan banyak banyak jugalah Kontroversi Kata mahal Tapi ada yang kena scam Dan, dan sebagainya eh Eh tapi tu bukan tiap-tiap tahun ke? Tiap-tiap tahun mesti ada berita Pasal bazar Yang yalah. dibuat Tapi tak ada orang datang hmm. Sebab uh, Marketing tak ada yeah. Ataupun Baru-baru ni I pergi ke mall Tahun oh. lepas, mall tu penuh tau. Lah. Nak, hmm. nak datang, nak book meja pukul 6, dah penuh hmm. semua. Tahun ni, oh. pukul 6, 6.30 pun masih ada lagi lah. I rasa uh, memang ada perubahan lah dari segi sentiment untuk orang berbelanja. Betul, betul. Uh, so, mungkin, mungkin, yalah kos, kos bahan mentah naik. Orang, korang pun feel the pinch lah. Uh, sikit banyak kenaikan harga, especially pada tahun ni lah. Betul, uh, dari segi kenaikan harga dan uh, tu, dia termasuk sekali dengan... Dia berhati-hati sikit lah. Ya, yeah, berhati-hati sikit. Maybe akan jadi susah. So, hmm. instead of dia beli kat luar, dia hmm. makan kat rumah. Hmm. Uh, okay, so sekarang ni kita tengok kita punya YouTube dah ada 4,700 subscriber. Which is nice, Alhamdulillah. Yep. Uh, kalau boleh kita nak uh, bulan ni lah, bulan Mac ni nak dapatkan 5,000 subscriber. Supaya kita boleh pergi lebih jauh lagi ya, Nazri. Yep, uh, kepada orang tu yang tonton kita punya video tapi tak tekan butang subscribe tu. Apa salahnya tekan? betul betul hmm. bukan YouTube saja eh dekat TikTok IG TikTok, Facebook IG, yeah. Twitter dan juga Spotify especially Spotify yep. ya boleh follow dan dengar dah seronok tu pergi share share. Okay, Nazri hmm. so tanpa melengah masa lagi kita akan jump straight to our hmm. first topic ya yeah, yep. of today this is a issue yang agak panas lah. daripada beberapa hari atau minggu yang lepas sampailah yeah. sekarang ni pun masih ada lagi isu ni. Mm. Uh, ada yang kata ber, Bersedahnya lah reda, Redakan keadaan mm. Tapi ada juga Parti yang Nak menekan Benda isu ini hmm. Dia kata Dia nak memperjuangkan Islam <laughs> Okay That's good That's good Memperjuangkan Islam Is very very good yeah. Tetapi Dari dari pendapat Nazri lah Isu K, boycott KK Mart ni Adakah Perlu boycott atau tidak Okey, uh, pertama sekali uh, kenapa kita bincangkan isu ni Faiz sebab kita percayalah kita punya subscriber dan juga followers ni uh, terdiri daripada gerangan yang matang dan boleh mm -hmm. menerima pandangan yang berbeza lah. Okay? Dan um, saya, saya fikir benda ni perlu dibincangkan dan juga kita tak kisahlah kita ada pandangan yang berbeza eh. Dan lagi satu kalau persoalan sama ada kita perlu boykot ataupun tidak. Kalau kita tengok pun dekat sekarang ni ada juga golongan ataupun individu tertentu yang against the boycott. Contohnya macam Bos Maiden sendiri Faiz eh. Dan juga ada Betul. juga mereka-mereka yang tertentu lah yang against this. Lagi satu contoh macam ada juga orang politik yang tak bersetuju. Contohnya macam Zaid Ibrahim. Jadi pandangan saya beginilah Faiz. Pada pandangan hmm. saya lah eh. Kalau kita kena have clear distinction lah sama ada perkara ni adalah satu perkara yang disengajakan ataupun tidak. So so far yang kita nampak yang very clear, yang very clear dan juga diakui sendiri oleh uh, pihak pengurusan kekemana adalah uh, mereka mengakui bahawa ter, terdapat ataupun wujud uh, kelemahan dari segi SOP dan itu memang diakui lah. So mm -hmm. itu adalah satu perkara yang kita kita pasti berlaku eh dan mereka sendiri mengakuinya. So kita boleh cakaplah benda ni ada kebarangkalian besar sesuatu perkara yang tidak disengajakan tapi kita kena mengakui bahawa berlaku satu kecuaian dan juga kesilapan. Tapi yang kedua pula mm -hmm. Adakah benda ni intentionally ataupun satu perkara yang disengajakan? Kalau tanya saya dari segi perspektif bisnes saya tak rasa macam gitu sebab takkanlah nak kehemar uh, sebuah uh, perniagaan yang memang dah ada beratus ratus cawangan dia orang nak menjahanamkan perniagaan dia orang sendiri dan juga mm -hmm. um, kalaulah benda ni sesuatu perkara yang intention satu intentional satu benda yang memang kita uh, disengaja. pasti disengaja kita pasti dia orang sengaja buat macam ni saya rasa nak boycott tidak ada masalah cuma sekarang ni benda yang kita tak pasti adalah dia orang Sengajakan ataupun tidak boleh tapi benda ni kita tahu benda ni adalah satu kesilapan tapi yang kita tak pasti adalah sesuatu perkara ni disengajakan ataupun tidak so as long as kita tidak ada facts dari segi uh, sama ada benda ni disengajakan atau tidak saya rasa untuk menghukum ataupun untuk kempen berlebihan uh, uh, untuk untuk boikot diorang ni pada saya is sesuatu perkara yang Uh, mungkin tidak wajarlah dibuat pada masa okay, sekarang. Nazri, Nazri, Nazri. nazri, hmm. nazri. Um, so kalau kita tengok macam ni, kalau betul lah dia tak disengajakan, tapi kalau betul tak sengaja pun, I ada feeling eh, I ada feeling that orang yang want to go for the barcode ni akan cakap tak kisahlah dia tak sengaja sebab maybe dia tak berhati-hati. Ha, macam mana pula tu? Okay, uh, Takut pertama... Takut nanti jurang jadi lagi besar lagi lepas ni. Pertama sekali, uh, tentang parti politik yang menggunakan isu ni. Pada pandangan peribadi saya, sebarang... Mana-mana parti politik pun sepatutnya Ini pandangan peribadi saya Faiz eh? Tak setuju hmm. tak apalah Penonton tak setuju tak apa Tapi pada pandangan saya Mana-mana parti politik pun Especially bagi pemimpin Parti politik sepatutnya menjauhkan dirilah Daripada isu 3R Race, religion and royal okay? Kenapa hmm. saya cakap macam itu? Sebab Kita tak tahu eh, in the future Maybe orang yang uh, Keterlaluan dalam memboikot ni One day dia akan hmm. jadi minister Okay, kita tak tahu. Dia akan jadi apa? Dia akan jadi minister. Dia akan jadi menteri. Minister. In the future. Hmm. Kita tak tahu. Dan pada masa tu, sekarang ni, you dah boycott, you dah campaign habis-habisan dan mungkin ini memberikan satu sentimen yang tak baik daripada perspektif orang Cina. Eh. Dan one day, bila you become the minister ataupun you become menteri, macam mana you nak ambil hati dia orang pula? So, sebagai seorang minister yang pada masa tu mungkin you akan memegang jawatan kerajaan, You mesti mm -hmm. dilihat sebagai seorang yang moderate. Sebab bila seorang minister tu, dia minister kepada semua kaum eh, China, India dan Melayu lah. Tetapi, mm -hmm. that's why pada masa tu, you akan berhadapan dengan masalah tau. So, pada saya, any political parties, tidak sepa, ataupun political leaders, tak sepatutnya sentuh pasal isu tiga-tiga. Tapi kan, tiga hmm. Okay. Ini bukan peka uh, isu Israel. Okay, Israel masih sampai sekarang membunuh, uh, apa? rakyat Palestin di tanah yeah. mereka sendiri. Tiap hari kita boleh tengok video-video di mana rakyat Palestin dibunuh, dicaci, dibuli. Okay? Nak ambil air pun kena tembak. This is issue KK Mat di mana um, dia tak apologize. Dia, dia dengan cepat ni dia apologize. Eh, so sorry, so sorry. Semua orang buat mistik lah kan. Yeah. Habis tu takkanlah nak hukum KK Mat ni sampai KK Mat ni bankrupt. Bukan kakak Malaysia ni eh bosan lah. Aku aku selalu je pergi kemat tak ada pun. Contohlah gaya kata eh. Alah okay, ada je. kalau makan aku pergi je tak ada masalah pun. Hmm. Dia dah apologize. Dia dah humble. Dia dah melutut lah kot in a way lah dengan letak statement-statement semua tu kan. Hmm. Kalau Maiden buat pun sama. Maiden pun banyak bantu orang-orang Melayu tau. Sebab ada interview ha. dia. Hmm. So so dia dengan mudahnya kesilapan ni boleh dihukum sampai company itu boleh backup. Habis kau nak buat apa? Kau hmm. nak suruh orang tu buat hal kiri ke? Hmm. Sebab buat isu ni, isu yang tak disengaja. Kan Imah opinion tak sengaja lah. Yeah. Uh, maybe dari segi sengaja sengaja tu, boleh bagi percentage. Maybe dia terlepas pandang. Uh, kau boleh hmm. kata, kau tak check betul-betul, kau sengaja. Kita semua bukan maksud pun. Ada Betul. kesilapan. Okay. Ada But kesilapan. back to the point. Hmm. Adakah parti ni akan backfire tak dengan dia punya perjuangan untuk boycott KKM ni? Orang kata lagi menyampah. Tengok eh, dia ni tak habis-habis cakap pasal isu hmm. perkauman saja hmm. ataupun isu hmm. agama. Walaupun hmm. orang hmm. dah minta maaf pun dia masih nak menekan-nekan-nekan-nekan hmm. lagi. What hmm. do you think? Sebelum tu saya nak ha. tanya uh, very clear pandangan Faiz. Pendirian Faiz. <laughs> <Okay>. <laughs> Faiz daripada apa yang Faiz cakap lah nampak macam Faiz kata okey kita patut memaafkan dia orang. Dia orang pun buat benda ni tak sengaja. So, pada pandangan Faiz dengan keadaan sekarang yang uh, mahkamah pun uh, belum finalise dan kita pun belum pasti buktinya macam mana. Adakah kita wajar ataupun tidak boykot dia orang? Pada pandangan Faiz. Uh, put it lah. Um, hmm. I faham semua orang ada buat kesalahan dalam kehidupan. As long as dia boleh buktikan ataupun sebenarnya pembuktian tu dah ada dah sebenarnya. Di mana dia action dia tu Uh, cepat. Dia tak ada pun melawan kata, eh tak, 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 tak. Uh, ini, dia mengaku. Ini, hmm. okey je sebenarnya. Hmm. Hmm. Uh, letak perkataan, apa, nama Allah tu di setan-setan tempat -setan pakaian. Okey yeah. je. Hmm. Ataupun, uh, dia pergi ambil stocking tu, dipakai bakar depan kita. Hmm. Uh, itu memanglah kita ya, memang baby kita marah, lah. untuk boykot dia. Ini adalah, ini adalah betul lah bila kita tengok operation besar macam itu walaupun KKM tak sama manalah compare to say uh, uh, apa Maidin kan Maidin tu SKU dia kalau tak salah satu satu kedai besar tu 130000 SKU untuk yang hypermart yang paling besar sekali tu so dalam 130000 tu maybe ada satu dua yang maybe me, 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 yang apa melawan apa tu menyakitkan hati orang kalau as long as dia boleh retract balik item tu dia recall balik I rasa kita better move on lah. Yeah. So, nak nak boycott diorang ni, I takut optics dia adalah orang orang takut untuk melabur kat Malaysia ni. Ya. Yeah. Okay. Again eh, again eh, kita, kita bukan cakap pasal contoh yang kes-kes macam Starbucks. Ha, benda tu masih masih keras lagi isu tu. Ha, Starbucks pun sekarang ni dia McDonald's pun dah minta maaf tolonglah datang balik ke kita yeah. punya tu. Lah. KFC tapi KFC pun dah tayang banner. <laughs> yes. Uh, tapi isu kekimak ni dia hmm. dia dari segi corporate pun tak ada pun nak menghantar duit ke negara-negara mana ke dia macam grab punya isu pun dia tak adalah nak nak menyokong dia punya CEO pergi menyokong apa negara-negara uh, uh, Israel dia tak ada uh, it's just that they just running a business dan sambil-sambil run the business tu dia terbuat silap tersilap dia minta maaf cepat-cepat, they recall cepat-cepat and then dia diarahkan tutup apa uh, uh, apa kilang kilang yang import tu kan company yang import tu distribute tu pun dah kena dah kena terminate uh, kena tutup dia terminate dah kena terminate, terminate, dia, terminate dia punya dia contract dia and then macam mana kata bila sampai bila nak tarik benda ni hmm. if betul lah benda ni adalah dijadikan isu politik hmm macam kita macam tak mercah lah maknanya Malaysia ni senang digula-gulakan isu yeah. ni penting betul tetapi kalau nak betul perjuangkan Islam ada banyak lagi cara yang lebih penting bagi tahu contoh lah ya eh. hmm. uh, perjuangan pendidikan ok yeah. ada ramai lagi anak-anak bumi putra anak-anak Melayu yang yang perlu disedarkan kepentingan pendidikan yang ha, masih terceceh Faiz yang masih terceceh banyak ramai betul hmm. Uh, so, perjuang kalau betul okay, Contohlah, uh, cakap pasal KK Mart Ada anak-anak Melayu yang kerja kat KK Mart uh, Cuba kita cakap ke dia Kau kerja sini 5 tahun, 10 tahun Are you going to be owner ke? Are you going to be big manager ke? Ada prospek tak? Kalau ada, uh, boleh Tapi cerita kat dia uh, Kena kerja keras Tapi kalau dah 5 tahun, 10 tahun Kerja KK Mart ke, Speed Mart ke Tetapi masih dalam position yang sama uh, Cakap dengan dia orang What do you want to do in your life? Uh, itu salah satu perjuangan Yang boleh dibuat kan? Betul Tapi kalau setakat isu ni sebenarnya nampak macam bukan nak kata menunggang isu ni lah hmm. politik kan Yalah. tapi nampak macam ada banyak lagi benda yang you boleh buat yeah. tapi you pilih benda ni kenapa hmm. ha, itu persoalan I uh, lagi satu saya berminat lah sentuh macam Faiz kata tadi kesan keseruhan kepada ekonomi Faiz eh saya ha. memang bersetujulah benda ni actually kita nampak benda ni as satu perkara yang mungkin defend Islam dan juga Melayu kan tapi at the end tadi kita perlu juga uh, ber, uh, melihat daripada perspektif yang luas okay? dia ada kesan sebenarnya dari segi ekonomi macam Faiz cakap tadi investor mungkin akan dia agak risau dan juga agak takut eh untuk melabur dekat negara kita sebab kalau dia orang buat salah sikit habislah bisnes dia orang ah in the future kan so dia hmm. dia orang macam dia akan memberikan sentimen yang tak elok dan dan budaya boycott ni mungkin akan menjadi satu budaya yang uh, boleh boleh pergi lebih jauh daripada ni kalau kita tak kawal sebagai contoh uh, saya ingat baru-baru ni ya uh, bila Petronas uh, bagi satu kontrak kepada uh, uh, solar Kau bukan vest, EV solarves solarves untuk pasang apa ni dia solar lah EV dekat stesen eh? dekat stesen Petronas kemudian yes. ada juga disebabkan tidak ada syarikat Bumi Putra yang menang kontrak tu So, hmm. ada pula gerakan yang cakap jom kita boykot Petronas. I think this is not healthy for business. What do you think Faiz? No, it's not. Hmm. No, it's not lah. Macam Nasi cakap lah, um, hmm. business should be able to strive. You hmm. kena faham, business ni pun dia employ the pekerja-pekerja satu satu negara tu. Kalau business takut nak masuk, kita patut encourage business masuk. Tapi kita membuatkan business takut nak masuk. Yang rugi ni tetap kita juga. Hmm. Uh, yang tak boleh mencukai business-business ni pun tetap kita juga. And semua ni datang daripada sikap-sikap uh, rakyat Malaysia jugalah yang bahasa kasar dia mudah ter, Tersentak tersentap <laughs> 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 tak tak boleh macam itulah. Hmm. Kita kena chill. Okey, ada ada okey, macam isu kalimah Allah ni, I setuju untuk kita marah. Tapi kita tengok reaction orang tu, dia minta maaf dah cukup. As long as dia hmm. tak tahu Dan, dan lagi cukup. satu dan lagi satu, dia dia buat ha. tak sesuatu untuk memperbaiki. Ada tak tindakan yang dia buat? Ha, kalau kita tengok, contoh macam dia kata dia dah baiki SOP dia orang, dan lagi satu ha, dia orang apa ni dah jumpa Jakim kan. Dan dia orang pun dah terminate. Dah terminate dia orang punya supply tu. Is it not enough, enough ya? so ataupun macam mana? Uh, is di sini eh. Nak cakap not en enough atau not enough kita tengok dua benda. Enough for you atau enough for them? Hmm. Okay, kalau nak kata enough for them, I think it's enough lah for KKMAT tu buat apa benda dia buat. Habis tu kau nak dia buat apa? Dia nak suruh dia hmm. dia. Sorry lah, kita orang tutup lah company kita orang. Bye. Uh, hmm. Lagilah, pelabur-pelabur luar tengok, eh, hmm. rakyat Malaysia boleh buat satu company bankrupt eh, walaupun dia silap sikit saja. Silap yeah. tu besar lah, tapi kesilapan yang boleh berlaku kepada sesiapa sahajalah. Okay? Sesapa. Yang, hmm. yang import, yang bawa benda tu supplier. Dia orang bawa masuk, dia orang terlepas pandang. Okay? Tapi itu enough untuk company. Company yang buat salah tu. Tapi enough dari segi kita sebagai rakyat ya. Eh? Ah itu kena tepuk dada tanya selera. Maknanya kita cukup. eh tak aku tak nak aku aku rasa tak cukup ni KK Mark buat macam ni. Aku nak KK Mat ni nak, nak hantar duit 10 cukup juta. Ye, nak sampai de dia. Ha, ha. Yes. And then enough, itu netizen satu hal, parti hmm. politik pun satu ha. hal juga. Kalaulah parti politik tu kata kita nak memperjuangkan supaya benda tak berlaku lagi, okay, enough. Hmm. Boleh, that's good. Hmm. Tapi hmm. kalau nak sampai nak, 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 nak threaten apa? Bukan threaten lah. Nak, uh, threaten lah kot. Cakap mm. kat Maidin, Maidin kalau kau buat juga aku buat kemarahan kau. Mm. What do you think? Nasib baik Maidin tu muka dia tebal. <laughs> <laughs> so, so dia macam apa-apa kan -apa lah kau. Mm. Uh, aku pencin yeah. lagi besar. Mm. Aku ada network, aku employ orang. Uh, tengok siapa yang employ orang sekarang ni? Maidin ke uh, parti politik satu-satu tu? Ataupun satu-satu mm. orang yang bercakap tu? So kita tengok jugalah efek satu-satu orang tu kepada rakyat Malaysia. So kita tak boleh kata uh, Yelah Dia buat salah satu And then dibalas dengan rm satu kecaman Tak baik hmm. dia punya optik tu. Hmm. so Cukup hmm. Cukuplah dia punya Enough for us tak? Uh, to me personally I said okay enough As long as dia tak buat lagi As long as dah nampak hmm. dah benda ni Dah okay Dah nampak pembaikan yang dia buat I think okay lah okay? Move on lah Move on lah Okay Nazri So sebagai penutup saya nak tanya lah Adakah parti politik eh? Uh, adakah pemimpin politik Perlu masuk campur atau asingkan diri daripada kempen-kempen boikot ni. Uh, pada saya it's very clear lah. Pada saya um hmm. uh, dia orang patut jangan masuk campur lah dengan kempen-kempen boikot ni because seorang parti politik especially yang sedang berada uh, yang mana parti dia orang uh, sebahagian daripada the government President. of today especially especially perlu melihat satu, uh, perlu melihat benda ni dalam konteks yang lebih luas lah. maksudnya kesan daripada ekonomi dan adakah benda ni memboikot uh, KK Mart dengan kita tahu mereka setakat ni lah setakat ni yang kita nampak mereka dah melakukan pembaikan, mereka dah minta maaf adakah itu tidak cukup untuk kita move on daripada isu ni dan pada saya isu yang lebih besar dan juga ada perkara-perkara lain lah macam Faiz cakap tadi dari segi pendidikan benda-benda eh. ni adalah benda yang kita patut bangkit ke depan jangan biarkan negara kita ni ditarik drag by this isu-isu yang benda-benda macam ni secara berterusan lah, kan so pada saya se uh, kesemua parti politik yang ada dekat Malaysia ni tak kiralah daripada mana pun perlulah ah uh, you know uh, melihat perkara ni secara lebih progresif dan juga melihat kesan kepada ekonomi kita sebab kita sekarang ni kita nak pelabur masuk kita nak menjadikan negara kita ni sebagai sebuah negara yang business friendly okay? hmm. so benda ni pada saya perlu di, perlu dilihat secara positif dan juga terbuka lah hmm. hmm. Nazri, what do you think about the term useful idiots eh? adakah parti-parti politik yang menekan isu-isu racial and religion yang agak okay, saya tak nak pakai perkataan remit-meh lah tetapi hmm. yang diperbesarkan lebih daripada apa yang sepatutnya hmm. adakah mereka ni try to pander ataupun try to uh, apa ya lah, nak nak mendapatkan sokongan daripada useful idiots orang-orang hmm. yang mudah mudah di manipulated ataupun di exploit <laughs> untuk untuk menyokong politik agenda parti masing-masing adakah ini isu yang sebenar uh, kalau kita tengok sebab itulah Faiz kalau kita tengok dekat social media konten-konten yang berbentuk negatif eh konten-konten yang berbentuk negatif konten-konten yang berbentuk membangkitkan satu perasaan yang marah senang dapat engagement Faiz hmm. <laughs> dan, dan, kalau itu sebenarnya ini satu perkara yang kita semua patut risau lah eh bahawa ada sesetengah golongan yang yang memang senang untuk dipengaruhi dengan isu-isu macam ni, kita tak nafikan lah. Tapi, mm -hmm. pada saya kita kena, yalah sebab tu kita kena, orang-orang politik ni uh, dia orang tak boleh melihat dengan hanya uh, you know, perkara-perkara uh, yang macam ni untuk menaikkan kembali dia orang punya sokongan parti politik lah dia orang perlu melihat kepada bagaimana membina negara ni menjadi negara yang progresif. Walaupun benda tu mungkin tak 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 apa ni tak tak disukai bila mereka cakap sesuatu perkara tu tapi demi kebaikan negara mereka kena bercakap benda yang benar jangan hanya mempergunakan golongan-golongan ni semata-mata untuk mendapatkan political mileage secara jangka pendek tetapi kesan dia kepada negara kita tu adalah berbahaya dari segi jangka masa panjang terutamanya dalam konteks hubungan antar kaum, perniagaan dan sebagainya Faham, faham. Hmm. Okay, itu saja untuk topik kali ini. Yep. Uh, kita akan sambung selepas kita punya break. Jumpa lagi. Okay guys, sekarang kita masuk pula satu isu kedua iaitu isu tentang KWSP uh, penambahan KWSP, eh, Faiz eh yang dikatakan baru-baru hmm. ni ada satu... Uh, mesej message dari melalui WhatsApp lah yang tular <laughs> yang kemudiannya Viro. di, dia ambil perhatian oleh KWSP dan KWSP telah menafikan perkara inilah dan uh, hmm. saya nak sentuh sikit lah pasal episod kita yang sebelum ni yang mana kita ada sentuh mengenai wang yang tak dituntut eh, iaitu 11 bilion lebih eh, yang mana Benda ni sebenarnya sedikit sebanyak eh. Ada kaitan juga eh dengan KWSP ni betul lah Faiz? Ada, yes yes. Mm, uh, nanti kita akan explain lagi lah. lah. Uh, macam mana? Uh, apa, apa kaitan uh, wang tadi tunjuk ni dengan KWSP itu? Nanti kita akan huraikan lah. Tapi sebelum tu, Faiz, eh, uh, hmm. bagi mereka lah yang mungkin kita punya audience eh, yang terlepas hmm. isu ni, hmm. yang terlepas, lelang, eh, apa benda ni sebenarnya? Viral, apa yang viral ni? Okay, <laughs> boleh tak Faiz explain sedikit <coughs> eh? Apa sebenarnya yang tersebar melalui WhatsApp tu uh, mengenai beneficiary nominis KWSP ni? Cerita apa sebenarnya? Ni? Okay, so basically, kalau korang semua tak tahu, EPF, you pay account EPF tu, you boleh buat penama, nomini. You namalah satu orang ke, dua orang ke, tiga orang. So sometimes kita akan namakan empat orang contohnya. Isi hmm. pertama, is <laughs> <laughs> anak, anak tiga, orang. Anak, tiga, tiga orang. orang. anak, anak tiga, orang. anak tiga orang, anak eh. Ah, anak. <laughs> Isteri pertama dan anak tiga orang. Okay. Um, so, let's say lah, dalam tiga orang, empat orang ni, hmm seorang tu meninggal. Sebelum, yeah. sebelum kita meninggal, kita kita ni pemegang akaun. Kita namakan uh, dia tapi dia meninggal. meninggal. dulu. Dia meninggal dulu. Hmm. So okay. the message tu kata the whole nomination tu akan deem as null and void and then dalam masa tiga you ada tiga hari je. Tiga hari untuk hari pergi ke ETF. <laughs> betul. Untuk betulkan balik benda ni. Otherwise duit ni terus akan masuk ke amanah raya. Hmm. And then tak boleh keluar balik lah. So hmm. amanah raya ni a bit, a bit leceh lah Sebab hmm. uh, Bukan leceh apa Dia punya proses panjang lah That's why we have nominee hmm. Supaya orang tu boleh pegang duit Jadi tiba hmm. masuk amanah raya So takut so, lah So amanah raya so, ni Dia macam trustee Faiz eh Dia kalau yes. dia tu tak diambil Dia bagi pada amanah raya Sebagai trustee lah Tapi duit tu boleh yes, dikeluarkan tapi, juga lah Daripada amanah boleh raya Betul kan? Hmm. Betul tapi keluarkan You kena buat macam-macam proses Ada proses, lah proses-proses lah Letter of administration lah Macam-macam lah. uh, proses yang si yang contohlah, you dah bagi anak you tiga orang, uh, 8, umur seorang ni is 24, okay. 20 tahun dan 16 tahun. Patutnya okay. dia orang boleh dapat directly duit ni except for yang 16 tahun sebab baru umur. Patutnya yang nombor 1 nombor 2 dapat duit yang dah dinominate kan. Hmm. Dan boleh pakai Bila bapak yang meninggal Tetapi Eh tengok-tengok Duit tu adalah amanah raya So itu hmm. Itu yang mesej yang Dia, dia takut-takutkan lah hmm. Dan disebar-sebarkan hmm. Tapi sebenarnya salah je Kalau lah hmm. Salah seorang pertama tu Meninggal dunia Cuma bahagian dia sahaja tu Yang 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 Bukan pergi direct ke Amanah raya pun Benda tu akan stay dalam EPF hmm. Sampailah Orang tu sendiri Ada orang yang tuntut Duit tu Contohlah hmm. yang meninggal dunia tu pun ada waris-waris juga. Yeah. Uh, kalau waris nak tuntut boleh. Tak ada masalah. Contohnya Adalah macam cara -cara mak cara dia, cara dia, eh. Contohnya macam mak dia. Ah uh, betul? Hmm. Uh, next of kin lah sesiapa next of kin yang akan tuntut. Sebenarnya uh, EPF ni pun terkena lah juga. EPF dan amanah hari terkena jugalah mesej-mesej tular ni. Macam hmm. itu kita cakap pasal tamu haji kan. Hmm. Tamu haji tu uh, apa? Makcik tu kata tak buat duit dia kena scam tengok uh -huh. duit keluar tengok-tengok rupanya, rupanya tak ada masuk dilakukan. bank account dia je uh -uh, uh, isu-isu isu ni semua ni uh, big organisation memang kena harungilah lah tiap-tiap every now and then mesti <coughs> mesti akan ada tuduhan-tuduhan yang hmm. tak betul yang dilemparkan kepada diorang dan diorang terpaksa panic mode dan betulkan keadaan tu okay. just to recap eh. just to recap Faiz eh. katalah contohnya hmm. dia ada saving 1 juta And then ha, okay. salah seorang meninggal Satu <coughs> juta ni terus pergi ke uh, Dalam masa tiga hari eh? Dalam masa tiga hari dia kena buat tindakan Kalau tak hmm. dia akan pergi ke amanah Raya Betul eh Itu itu Message yang mesej tu lah Message tu tula. macam tu lah Yang tu lah okay. so kalau bila saya check balik berita uh, Macam ni Faiz eh Benda-benda macam ni Saya tengok tadi Saya perasan pada tahun 2020 pun Hampir ada Message viral yang palsu macam ni juga kan Saya tengok eh hmm eh ada lah tahun 2020 tapi pada pandangan Faiza lah, eh saya nak tanyalah macam mana apa apa motif pihak, pihak tentu viralkan mesej yang tak betul macam ni apa yang manfaat dia orang dapat ni apa sebenarnya apa motif dia orang hmm okeylah to be honest eh badan-badan macam EPF ni pun ada je orang tak suka hmm. uh, so dia nak memperburuk-burukkan EPF ni dia nak buat macam eh kau jangan buat nominate lah nanti IPF hmm. EPF nanti Uh, duit kau semua sumas masuk amanah hari. Selalu Ataupun orang suruh keluarkan duit daripada KBSP. Tu. <laughs> yes. Dia akan suruh keluarkan. Memang. Memang. Sebab tak dinafikan ya. Tak dinafikan. Memang ada kumpulan-kumpulan yang minta kita pressure kerajaan untuk keluarkan duit daripada KBSP. Dia tak suka ke KBSP, dia buatlah macam-macam-macam ini. Yep. And then ada juga yang dapat keuntungan tau. Bila kita keluarkan duit KBSP. Okay. Bagi contoh eh. Bila kita keluarkan duit tu, masuk dalam unit amanah lain. Haa. Uh, bukan nak kata orang yang buatlah benda ni tapi ada pihak-pihak yang berkepentingan akan benefit kita lah akan benefit, akan benefit hmm. untuk kita keluarkan so motif dia boleh tengok dari situ tetapi uh, the point is motif banyak Kadang-kadang kalau polis nak check balik pun the source of the original message tu boleh sebab for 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 tu dia boleh check lah siapa yang initial forwarder tapi bukan nak kata itu tak penting itu adalah issue between kita uh, itu issue antara EPF dengan polis dengan orang yang buat benda tu hmm. cuma kita ni lah yang ke, mudah sangat kena tipu kita hmm. nampak je message macam itu oh amanah raya akan pegang hmm. yes amanah raya pun adalah dia punya apa kata negative vibes juga ada uh, orang kata lambatlah berurusan ni lah you berurusan dengan duit orang kan bukan duit orang maknanya duit si mati memanglah amanah raya tak akan bagi dengan senang senang wenang hmm. isu yang sama bila I cakap dengan zakat zakat pun kata orang kata borang uh, orang kata lah apply zakat tak dapat lepas tu I tanya lah dekat uh, apa Encik, Encik Sobri yeah. daripada uh, Zembakan Zakat Selangor tu Hmm. Kalau nama dia betul eh? Saya terlupa sikit Dia kata "Yalah, kadang-kadang ni Dia orang apply Borang salah isi Tak, tak isi betul-betul Memang kena reject Lepas tu hmm. kita orang call Tak angkat Lepas tu hmm. Sebab si nak buat site visit Dia tak angkat Macam kita orang buat check Lepas tu hmm. ada yang memang tak layak pun Tapi hmm. apply zakat juga Tetapi hmm. kita tak akan dengar alasan ni Daripada orang yang suka Menyebarkan Tuduhan palsu Contohnya dia akan kata Aku dah apply lah Tapi zakat selangor Tak nak bagi Contohnya Sebab sebenarnya Kau tak isi borang betul-betul So jadinya Isu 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 benda macam ni senang di di sebarkanlah. Kenapa dia buat macam tu? Seronok kot. Seronok sebab kan organisasi yang kita tak suka. Dah kat hmm. Selangor ni ada je orang tak suka. Hmm. Uh, EPF memang ramai lah orang tak suka. <laughs> Sejak 2020 <laughs> eh. Sejak tak boleh keluarkan duit eh. <laughs> um, to be frank eh sebelum 2020 memang orang ramai orang, orang dah complain hmm. cakap pasal duit tu duit aku hmm. ramai dia kata EPF yeah. ni tak payah ada lah biarlah aku pegang duit tu aku tahulah nak simpan duit kat mana tapi orang cakap macam ni kadang-kadang kita tengok dia tak tahu pun duit tu bagaimana sebab hmm. apa kita tahu eh Nazrin hmm. kalau gaji kau RM10,000 11% tolak kepada EPF lah gaji kau RM8,900 boleh tak hidup based on RM8,900 boleh hmm. as long as kau sedar kau hidup based on RM8,900 tapi kalau kau dapat Gaji RM10,000 dan tak ada potongan. EPF tak ada lah. Kau akan belanja based on RM8,100 ke RM10,000? Mesti kau akan ringgit belanja lah. based on RM10,000. Kita ha. ni manusia yang tak ada limits. Betul. Uh, dalam banyak-banyak, maybe satu dua orang je yang boleh betul-betul. Okey tak apa betul Disiplin tak, tak, disiplin, tak, tak. Lah. Hmm. disiplin. For most of us, kita belanja dulu. Baki tu kalau ada savings, kita save. Kalau tak ada, atau ah, tak apalah. In fact, itu itu okey lagi. Ni yang belanja-belanja dulu, tak cukup pun gaji RM10,000 tu. Dia pergi buat pinjaman pula. Hmm. Ah, dan bertambah-tambah dia punya apa? Aa, apa dia punya komitmen dan dia punya cash flow tu negatif setiap bulan. Hmm. Okay Faiz untuk uh, untuk kita punya audience eh mungkin yang masih hmm. tak aware lagi kan. Boleh tak Faiz explain sikit eh apa sebenarnya akan berlaku eh seandainya penama yang kita namakan tu meninggal dunia? Okay, so dalam contoh yang empat orang tu, isteri pertama dan tiga orang anak. Isteri pertama tu meninggal. Okay. Bahagian isi pertama tu, okay, yang kita nominate kan oh macam satu juta. Eh? Okay, satu juta kita bagi pada empat orang. Kita bagi sama rata. Dua ratus lima ribu, dua ratus lima ribu, dua ratus lima ribu. Seorang dapat dua ratus lima ribu lah kan. Isi okay. pertama tu meninggal sebelum kita meninggal. Dan kita pula meninggal tanpa kita buat form empat kita isi balik form 4 kat DPF tu untuk update buat lah, balik lah. penamaan baru untuk buat hmm. penamaan oh nama isi pertama dah meninggal hmm. Uh, patutnya kita ada update kedua. lepas tu hmm. <laughs> uh, <laughs> update balik isi kedua yeah. uh, anak pertama kedua dan ketiga ada 4 orang balik kita update balik ataupun uh, tak apalah tak nak kawin baru lah hmm. Uh, uh, anak satu dan tiga tu dah pasal mata 333 ribu seorang satu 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 Samalah kita lah satu kita balik lah <laughs> hmm. betul hmm. Atau kita bagi based on percentage bagi kan? bagi Sari. balik okay. um, kalau kalau kita tak isi dah borang tu, kita tak isi balik borang uh, form 4 tu dan kita meninggal bahagian isi pertama yang yang dah diallocatekan kepada dia, dah diallocatekan kepada dia tapi dia dah meninggal dahulu tu, bahagian okay. itu sahaja yang akan pergi ke menjadi harta without nomination. Hmm. Harta biasa je, harta without hmm. nomination even hmm. there are some people that dia memang tak nominate pun. Dia hmm. ada satu juta ke lima ribu Dia tak nominate yeah. Ada sebab dia lah Ada sebab dia okay. Tapi Untuk balik pada contoh tadi tu Anak nombor satu Dua dan tiga hmm. Dah dinominate kan, kan? 200, uh, apa, 25% Dan yeah. dia akan dapat Setiap seorang tu akan dapat 25% hmm. uh, Yang baki 25% tu Akan hmm. dibahagikan Ikut Kalau untuk orang Islam Ikut fara'id. Hmm. Tapi dan, uh, hmm. Anak kena terangkan ya Hmm. Kenapa Ada orang Islam yang Tak buat nomination Kena faham ya Nomination ni EBF ni bukan macam ASMB atau ASP lah ASP tu Satu tabung dalam ASMB uh, ASMB Dia pergi tabung-tabung ni Ada Apa dia panggil lah uh, Hibah Dia ada yep. hibah Kita yep. cakap lah Banyak ni <coughs> Kalau aku meninggal Pergi dekat dia hmm. Tanpa perlu faraid. Kalau kalau tak buat hibah tu uh, Buat nomination saja ataupun kau tak buat nomination pun harta tu akan dibagi ikut Farid. EPF tak dihibah eh. So kalau kau nominate lah empat orang tu hmm. uh, isteri pertama anak satu dua dan tiga duit yang dia pegang tu dia orang cuma lah wasi wasi hmm. pemegang amanah hmm. dia tetap kena bagi harta tu mengikut Faraid. So, hmm. so, sebenarnya useless lah kau bagi empat-empat tu kat dia orang. Hmm. Sebab lebih ada ada orang kata Apalah, biarlah biarlah amanah raya yang jaga biarlah dia nak tuntut biar dia tuntut melalui amanah raya ataupun seorang administrator eh yang akan bahagi ikut Farid aku percayakan administrator ni lebih daripada aku percaya anak aku hmm. Hmm. <laughs> so nampak dah yeah. ha so, itulah dia uh. jadi jadi faiz cuba kita connectkan balik eh tadi kita ha. cerita pasal 11 bilion lebih tu duit um, ha. yang tak dituntut tu Ah, uh, yes, connection yes, yes, ni macam mana dia punya connected adakah <coughs> yang mana ni yang akan masuk ke duit uh, orang tak dituntut okay. ni Faiz okay. very good very good ok hmm. tadi yang isteri pertama tu meninggal sebelum uh, apa mem, uh, EPF hmm. member tu meninggal kan ok hmm. so let's say isteri pertama tu meninggal lepas tu harta 25% tu of EPF member tu okay. patutnya pergi dekat uh, isteri pertama tapi sebenarnya dah meninggal so orang meninggal ni macam nak tuntut yeah. so duit tu duduk dalam EPF sampailah isteri pertama tu Umur dia 100 tahun berapa Sampai dia 100 dia tahun tapi, Okay Yes Sebab dia dah meninggal Tapi EPF lah umur dia berapa Okay uh, Let's say waktu dia dapat nomination tu 60 tahun hmm. Lepas tu Dia meninggal EPF tak tahu Dia meninggal kan uh, yep. Lepas berapa tahun EPF kata Eh Takkanlah dah 100 tahun pun Tak tuntut-tuntut tak lagi ni Dah mati dah ni Cuma tak bagi tahu kita orang hmm. je uh, Fine uh, Duit ni kita just bagilah Dekat uh, Wang yang tu Tidak dituntut hmm. uh, Selepas 100 tapi, tahun eh Selepas 100 tahun Si penerima Duit hmm. tu Yang dah hmm. meninggal tu <laughs> okay. Dia Dia akan untuk pergi ke Wang yang tidak dituntut Hmm, Okay guys eh hmm. korang, korang, faham kan Macam mana Connectionnya Antara wang tak dituntut ni Sebab tu Makin lama Mungkin lah Disebabkan benda-benda ni Wang tak dituntut ni Makin lama makin banyak Dia punya nilai dia Betul hmm. um, So so dari segi ini Korang dah faham eh um, Isu ni dia, concern dia adalah kaum bukan Islam. Yeah. Sebab kaum bukan Islam ni, nomination dia tepat. Ah ha, ni aku nak terangkan. Tadi aku cakap untuk orang Islam. Nomination dia adalah uh, ikut, uh, jadi wasi je. Kau tetap kena bahagi di samarat. Uh, ikut, mengikut faraid Ada kira-kira lah. So, untuk seorang penama, apa, uh, yang, yang uh, member yang Muslim ni, <coughs> ada yang tak nak nominate pun biarlah amanah raya jaga ataupun yeah. kalau dia nominate pun dia akan nominatekan orang yang dia percaya dan dia bagi amanah kau kena bahagi eh. uh, Selain dia akan bagi isteri dia lah sebab apa kalau dia ada anak lelaki okay, hmm. dan dia masih berkahwin isteri dia lah eh. uh, dan dia ada mak bapak mak bapak dia lah uh, dia punya harta yang dia akan diberikan ke dalam farad ni adalah orang-orang yang saya sebut tadi tu anak-anak dia isteri dia dan mak bapak dia yang masih hidup apa yeah. dia meninggal dunia lagi lagi senang bukan lagi bagus lagi lagi lah. maknanya <tuh> harta tu akan simpan dalam satu family tu je which is isteri dan anak-anak ini kalau ada anak lelaki kalau tak ada anak lelaki uh, si si mati tu dia yeah. punya harta akan diberikan kepada adik beradik lelaki dia tapi benda ni mudah uh, dan kalau dia nominate kan kepada isteri dia um memang yang nak pakai duit pun memang isteri pun So tak apalah Kalau dia nominikan 100% kepada isteri dia hmm. Cuma Itu untuk Muslim Untuk hmm. non-Muslim Whatever yang dia nominate tu Adalah memang betul duit dia Let's say oh. isi isteri pertama okay. Dia ada tiga orang anak Dan okay. maybe dia ada girlfriend ke Uh -huh. Tak pasti dia Orang bukan keluarga ni boleh I tak, tak, tak pasti sangat Tapi Whoever yang dapat Contoh okay, Contoh lah Ada tiga orang anak tu eh. Hmm. Maybe dia tak suka Anak nombor tiga dia Atau dia tak suka Anak nombor dua Anak nombor 3 dapat 50%, anak nombor 1 dapat 40%, anak nombor 2 dapat 10%. Ah uh, hmm. itu memang hak-hak mereka. Mereka tak boleh tuntut. Uh, eh kita kena bagi sama rata. Tak boleh. Uh, hmm. sebab itu adalah nomination yang untuk orang bukan Islam. Tapi orang Islam dekat nomination ni memang kena ikut faraid. Waris Fa mati tu kalau muslim dia kena ikut faraid. Ya. Okey Faiz, macam mana pula eh kalau sekiranya seorang pencarum tu dia meninggal dan dia langsung langsung tak calonkan sesiapa jadi penama eh? Maksudnya yeah. dia Memang dia tak isi lah Borang tu kan dia, Nomination tak ada langsung Jadi duit dia ni Apa akan jadi Boleh tak Wakil okay. dia Atau adik-beradik dia ke Ambil duit ni Macam mana Ah boleh boleh tak ada masalah. Tak ada tak ada masalah. Wakil ke apa boleh tetapi dia okey. Jadi sini eh. Um. Kalau kalau member tu ada less than 25000 okay? ringgit. Okey. Yeah. 2500 tu akan dibayar kepada the Pinnex of Kin. Lepas tu baki tu akan dibayar kepada Uh, next weekend jugalah tapi selepas 2 bulan. So maknanya bawah RM25,000 ni EPF kata ah, tak apalah bagi je lah dekat si wakil ni uh, ja, ja, kalau ja, kau boleh putihkan. Faiz, faiz, kenapa RM25,000? Uh, <laughs> uh, itu itu EPF pilih. Sebab RM25,000 <laughs> ni sebenarnya bagi dia tak banyak. Kalau kau dah hmm. kerja 30 tahun kau ada RM25,000 maknanya okay. kau sebenarnya tak mencarung sangat pun. Okey, okey. Uh, ataupun kau carung sekejap lepas tu kau buat bisnes. Lepas tu bisnes hmm. tu kau tak carung kat diri kau. So this is nothing lah dia macam malas nak fikir-fikir. Kalau It lebih looked, okay. daripada RM25,000 RM2,500 uh, proses sama RM2,500 akan diberikan pada next of kin second payment lepas dalam masa 2 bulan RM17,500 tetapi beyond that beyond that RM25,000 hmm. kena ada submission letter of administration ataupun grant of probate or distribution order semua ni berkenaan dengan Uh, perintah mahkamah ataupun land office. Hmm. So maksudnya kalau you ada lebih daripada RM25,000 typically orang akan ada RM300,000 depending yeah. bila yeah. meninggal dunia kan. RM500,000 yep. contohnya. The first hmm. 25, uh, the first RM2,500 yep. dan RM17,500 tu boleh dapat dalam masa terdekat hmm. sebab nak hidup. EPF hmm. kesian lah. Uh, bagi, je 20, lah. Di, Aa, bagi, bagi, bagi je uh, lah. Bagi, bagi lah. Untuk next of kit and maybe H3 hmm. lah. Hmm. Hmm. Tetapi Beyond that, beyond that RM20,000 tu, nope, kena dapatkan makam perintah mahkamah, land office, dan uh, basically, ataupun uh, amanah raya lah dia akan pergi, uh, melalui amanah raya. Kalau tak ada siapa nak nak claim benda tu, amanah raya akan take over lah. Dia akan take hmm. over benda tu untuk distribute-kan. So, um, that's why lah like, it's important to nominate. Hmm. Sebab, kalau you tak nominate, uh, at least satu orang eh, hmm. you punya waris tu, <coughs> walaupun, I bagi contoh eh, Najri. Hmm. Let's say you seorang lelaki, suami. Ada satu isteri dan tiga orang anak. Ada anak lelaki. dan tiga orang tu ada seorang atau dua orang anak lelaki. Uh, mak ayah you dah meninggal dunia. Hmm. So, you punya waris tu cuma empat orang ni. Isteri dan tiga orang anak. Tak ada orang lain lagi. Hmm. So, kenapa tak nominatekan isteri saja. Yeah. Nominikan isteri Supaya bila isteri dapat keluarkan The whole RM500,000 tu Sebab dah hmm. nomination eh, Tak payah nak Dah hmm. nomination dah tak payah pergi Go through letter of probate yang lah penting, Yang penting yang penting dia payah. boleh keluarkan lah duit tu hmm. Dapat keluarkan the whole RM500,000 hmm. And then lah let's say ada pembahagian harta Pembahagian hmm. harta antara dua orang ha, lah. Antara mak dengan ha. anak dia tiga orang So yep. apa salahnya buat Dia jadi isu kalau Kalau macam hmm. ni eh, uh, You adalah You dah berkahwin Okay ada anak tiga orang, tapi tak ada seorang pun anak lelaki, ada adik-beradik lelaki you, sebagai uh, pakcik anak-anak you lah, uh, ada hak untuk dapat harta tu, mak bapak you pun masih ada lagi, uh, yang itu bahaya sikit kalau you buat nomination, bukan apa. Hmm. Uh, orang yang pegang duit tu, ada possibility, bukan tak ada kan, eh? dia tak akan bagi ikut farid. Dia dapat RM500,000 tu, contoh hmm. dia bagi kat isteri je, eh? RM500,000 okay. tu. Hmm. Tapi, you tak bahagi, dia tak bagi kepada... Uh, pihak-pihak yang layak untuk dapat sebab isteri yang yang tak ada anak lelaki ni bahagian dia amat kecil 1.8 saja hmm. untuk anak perempuan I tak ingat berapa tapi majority dia pergi dekat adik beradik lelaki si si mati hmm. yang, yang lelaki lah kalau si mati lelaki so in that sense uh, bahaya sikit lah kalau kita buat nomination kalau nak bagi tu maybe bagi 50% 50% ke ada-ada hmm. case -ada uh, orang ni dapat duit 500 ribu dia ingat tu duit dia hmm. Dia tak terfikir pun Nak bagi ikut Farahid Farahid Lepas hmm. tu dia spend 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 spend, spend. Orang claim so Benda tu kan liquid ha. Liquid kan yeah. Alamak lah dia kata Alamak Habis. dah spend uh. <laughs> uh, okay. Benda -benda So guys uh, uh, Kita kalau you all Belum nominate tu Kepada yang belum nominate tu, Besok korang pergi Si borang Nominate lah Cepat-cepat hmm. Betul. Lah. Hmm. Sebab kita okay. tak nak Menyusahkan kita punya Waris Bila kita meninggal dunia Ha, tapi nak nominate pun kena hati-hati sikit lah. Sebab kita kena hmm. tahu kita punya keluarga ni apakah hak-hak masing-masing. Kalau ada anak lelaki sebagai suami, ya, nominate kepada isteri dia dah okey lah. Tapi kena hmm. ingat, bagi tau kat isteri. Uh, mak ayah saya masih hidup. Yeah. Kalau saya meninggal dunia, hmm. duit yang uh, abang bagi kat awak ni hmm. ada bahagian mak ayah. Janganlah yeah. sampai mak ayah. Minta-minta Dan minta, minta. uh, uh, nanti dia benci pula Nanti betul, ada Bergaduh apa, Bergaduh <laughs> dengan cucu Dengan anak Lepas tu cucu <laughs> tak jumpa Tak best lah kan Baiklah hak -baik tu Bagi Bagilah. Bagi tu lah mm -mm. <laughs> Okay Faiz okay, Kita dah Kita dah sampai ke penghujung Kita punya episod lah Kali ni Betul hmm. So guys uh, Jangan lupa Macam biasalah, Korang tekanlah butang subscribe tu Dan juga follow kita Dekat semua social media yang lain Alright guys Jumpa lagi uh, Minggu okay. depan Assalamualaikum Assalamualaikum Bye bye